Wah, guys. Ini ialah kelas-kelas yang dipenuhi dengan orang Melayu eh. Biasa ada tilam ni. Ni ada orang ni, ni Melayu eh. Semua kat dalam ni Melayu. Okay, kita cari cik. Tak ada tempat duduk guys. Penuh. Kita tengok wayang. Tengok persembahan. Ada tempat duduk ni ha. Penuh eh guys kelas ni. Ada orang tulis Selamat. Jomlah Alia, kita pergi tengok persembahan lah. Ramai sangat. Kat tempat persembahan tu ada banyak seat. Jom. Eh, tak boleh jadi diorang ni. Kita ambil kereta ke. Kita ambil apa benda yang boleh naik ramai-ramai. Kita bawa motor lah. Kejap eh. Ni server favourite Iris lah. Iris tak nak left lah server ni. Ni server paling ramai Melayu lah kat dalam ni. Lepas tu semuanya semua murid kat dalam. Oh kejap. Tak payahlah pilih kenderaan ni. Macam tak best je. Kita ambil apa benda tu. Ada satu dekat barang ni. I restart. Tak tahulah boleh add lagi ke tak friend. Ni. Tak nak ni. Nak ni. Sini kita bawa budak-budak ni semua. Semua ni budak-budak ni semua. Kakak elok-elok ada tempat duduk. Tak nak pergi kat ni. Apa? Auditorium. Cikgu saya nak jadi apa tu? Nak jadi pilot. Okay, kita ambil lagi. Kita ambil lagi manusia-manusia di semua. Kita bawa pergi auditorium. Kita bawa semua manusia-manusia ni. Bawa semua manusia-manusia ni semua ni. Aku kena pun tulis bug dekat whiteboard. Ya Allah. Hai, susah ni guys. Okeylah. Ni super favorite Iris dan Ravan. Favorite. Bertugas. Istek. Aiman. Amani. Dengar tu guys. Hacer screen ni guys. You siap tulis kat TV lagi tau. Awak ni apa ni? Laki dengan laki apa benda ni? Balik. Apa kita jadi? Apa jadi kalau kita cakap tumbuk je? Semua cikgu dah balik kak? Cikgu mana pula dah? Ni murid-murid nakal semua ni. Ada cikgu banyak lah tadi kan. Ni memang super favorite idea sikit guys. Penuh satu kelas tadi eh.